Biasalah, Long, orang nak sponsor. Macam-macam dia tanya. So bila dia event? Long boleh buat itinerary untuk klien? Fia rasa bulan depan. Yang tu Long kena tanya Gildan. Okey. Mak Ngah. Aku bukan Mak Ngah kau. Panggil aku Datin Kasma. Aku malas nak bermuka-muka. Kau tahu perangai aku macam mana, kan? Ada apa Datin datang sini cari saya? Nanti dah kahwin, dia dah tak nak tengok dah Bella pakai baju macam ni semua. Dia suruh Bella pakai tudung. Iya, agak-agaklah Bella ni kena pakai tudung. Biasalah, Long, orang nak sponsor. Macam-macam dia tanya. So bila dia event? Long boleh buat itinerary untuk klien? Fia rasa bulan depan. Yang tu Long kena tanya Gildan. Okey. Mak Ngah. Aku bukan Mak Ngah kau. Panggil aku Datin Kasma. Aku malas nak bermuka-muka. Kau tahu perangai aku macam mana, kan? Ada apa Datin datang sini cari saya? Nanti dah kahwin, dia dah tak nak tengok dah Bella pakai baju macam ni semua. Dia suruh Bella pakai tudung. Iya, agak-agaklah Bella ni kena pakai tudung. Dia gelak aja. Biasalah, Long, orang nak sponsor. Macam-macam dia tanya. So bila dia event? Long boleh buat itinerary untuk klien? Fia rasa bulan depan. Yang tu Long kena tanya Gildan. Okey. Mak Ngah. Aku bukan Mak Ngah kau. Panggil aku Datin Kasma. Aku malas nak bermuka-muka. Kau tahu perangai aku macam mana, kan? Siapa Datin datang sini cari saya? Nanti dah kahwin, dia dah tak nak tengok dah Bella pakai baju macam ni semua. Dia suruh Bella pakai tudung. Iya, agak-agaklah Bella ni kena pakai tudung. Lepas tu dia cakap, Alice. Bella dah bersihkan yang mobil dan
you teruk sebab Minah ni.